Animasi ini merupakan bab lima sejarah tingkatan tiga by otak kita. Di Kepulauan Borneo yang indah, terletaknya dua buah negeri yang kaya dengan hasil bumi dan budaya iaitu Sarawak dan Sabah. Sebelum kedatangan kuasa barat, masyarakat di sini hidup aman dan makmur di bawah sistem pemerintahan tempatan yang teratur. Di Sarawak, terdapat kerajaan-kerajaan Melayu seperti Sawaku dan Kalaka Manakala di Sabah, pengaruh Kesultanan Brunei dan Sulu amatlah kuat. Di Sarawak, masyarakatnya yang terdiri daripada pelbagai suku kaum seperti Iban, Bidayuh dan Kelabit mempunyai sistem kesukuan yang tersendiri. Ketua masyarakat seperti tuai rumah bagi kaum Iban, tua Kapung bagi kaum Bidayuh, peran lepo bagi kaum Kenyah, kelunan maren bagi-bagi kaum kayan dan menteri bagi kaum melanau memainkan peranan penting dalam menjaga keharmonian dan menyelesaikan pertikaian. Di Sabah pula, sistem kesukuan diamalkan oleh masyarakat seperti Kadazan Dusun, Murud dan Bajau. Orang tua atau ketua kampung menjadi pemimpin utama yang menyelesaikan pertikaian, dibantu oleh majlis kampung dan tukang-tukang adat. Majlis kampung membantu orang tua dalam pengurusan adat dan kehidupan seharian. Tukang-tukang adat pula memastikan setiap upacara adat dilakukan dengan betul. Bagi masyarakat bajau di pantai timur, pemimpin mereka dikenali sebagai Mat Toa. Ah. Sistem pentadbiran di Sarawak dipengaruhi oleh sistem pentadbiran Kesultanan Brunei. Pentadbirannya terbahagi kepada tiga bentuk iaitu Sungai Kerajaan, Sungai Tulin dan Sungai Kuripan. Pentadbiran dijalankan oleh pembesar tempatan yang menjadi wakil sultan atau pembesar. Kawasan di Sungai Sarawak ditadbir oleh Datu Patinggi, Datu Bandar dan Datu Temenggung sebagai wakil Sultan Brunei. Kawasan pedalaman ditadbir oleh orang kaya, OK, seperti OK Beti di Padeh, OK Antau di Rimbas, OK juga di Lundu dan OK Gasing di Skrang. Sistem kedatuan merupakan sistem pemerintahan tradisi masyarakat Melayu di Sarawak. Sistem pentadbiran di Sabah pula dikuasai oleh Kesultanan Brunei di pantai barat dan Kesultanan Sulu di pantai timur. Kuasa Kesultanan Brunei di Sabah berasaskan sistem penguasaan tanah. Pentadbiran dijalankan oleh pembesar tempatan yang menjadi wakil sultan atau pengiran. Di bawah pengaruh Sulu, pentadbiran dijalankan oleh golongan datu yang dikenali sebagai sistem datu. Terdapat juga sistem ketua bebas di kawasan yang pengaruh kesultanan lemah. Sistem ini bergantung pada kemampuan individu untuk memerintah kawasan yang dikuasainya. Kekayaan Sarawak, terutamanya sagu, antimoni dan emas, menarik perhatian seorang pengembara British bernama James Brooke. Pada masa itu, berlaku penentangan oleh pembesar tempatan, Datu Patinggi Ali, terhadap wakil Sultan Brunei, Pengiran Indera Mahkota, yang mengenakan cukai yang tinggi dan kerahan tenaga. Sultan Brunei menghantar pengiran raja muda Hashim untuk menyelesaikan masalah tersebut, namun beliau gagal. Dalam keadaan terdesak, beliau meminta bantuan James Brooke. Brooke melihat ini sebagai peluang keemasan dan bersetuju untuk membantu dengan syarat Sarawak diserahkan kepadanya. Dengan menggunakan strategi rundingan, ugutan dan kekuatan tentera kapalnya, James Brooke berjaya menamatkan penentangan. Pada tahun 1841, Beliau menandatangani perjanjian dengan pengiran Raja Muda Hashim dan dilantik sebagai pemerintah Sarawak. Setahun kemudian, Perjanjian 1842 ditandatangani antara James Brooke dengan Sultan Brunei, Sultan Omar Ali Saifuddin yang mengiktiraf James Brooke sebagai Raja Putih Sarawak yang pertama. Bermulalah era peluasan kuasa dinasti Brooke. Tahun 1841, Brooke memperoleh kawasan Kuching, kemudiannya merangkumi kawasan dari Tanjung Datu ke Sungai Samarahan. Pada tahun 1853, mereka menguasai Sadong, Batang Lupa, Saribas dan Kalaka. Pada tahun 1861, kawasan Sungai Rajang pula diserahkan oleh Sultan Abdul Mumin dengan bayaran $4,500 Sepanyol setahun kerana membantu menghapuskan kebangkitan orang tempatan. Di bawah pemerintahan Charles Brock, Peluasan diteruskan dengan penguasaan Sungai Baram pada 1883, Sungai Terusan pada 1885, Limbang pada 1890 dan akhir sekali Lawas pada 1905 yang melengkapkan sempadan Sarawak seperti hari ini. Beralih ke Sabah, negeri ini juga kaya dengan hasil bumi seperti sarang burung, rotan dan getah perca yang menarik minat pedagang asing. Selain itu, Sabah berada di tengah-tengah laluan perdagangan di antara China dan Singapura. Sabah juga berhampiran dengan laluan Pulau Palawan yang merupakan laluan maritim bagi kapal-kapal dagang untuk berlayar ke China dan Jepun. Sebelum penguasaan Syarikat Borneo Utara British, SBUB British telah pun cuba bertapak di Pulau Balambangan pada tahun 1763 dan berjaya mendapatkan Pulau Labuan daripada Sultan Brunei pada tahun 1846. Penguasaan Sabah oleh kuasa barat bermula apabila Charles Lee Moses menyewa Sabah daripada Sultan Brunei pada tahun 1865 selama 10 tahun. Hak ini kemudiannya dijual beberapa kali sehingga jatuh ke tangan Alfred dan Edward Dern yang bekerjasama dengan Baron Gustavus von Overbeek. Mereka mendapatkan hak ke atas pantai timur Sabah dengan memajak daripada Sultan Sulu pada tahun 1878. Pada bulan Julai 1881, Alfred Dern dan adiknya menubuhkan sebuah syarikat yang kemudiannya dikenali sebagai Syarikat Borneo Utara British, SBUB, dan mendapat status piagam Charter pada 1 November 1881. Pada tahun 1888, Borneo Utara menjadi negeri naungan British dan memerintah sehingga tahun 1942. SBUB diberi kuasa untuk mentadbir Sabah dan bermulalah era pemerintahan syarikat di negeri di bawah Bayu. Bagi memantapkan pentadbiran di Sarawak, dinasti Brooke membahagikan negeri kepada pembahagian wilayah iaitu lima bahagian. Mereka mengekalkan peranan pembesar tempatan seperti Datu Patinggi dan Datu Bandar dalam pentadbiran. Sebuah sistem berhierarki diwujudkan dari raja, residen, pegawai daerah hinggalah ke penghulu. Sistem perundangan turut diperkenalkan dengan mahkamah-mahkamah seperti Mahkamah Residen, Mahkamah Cina dan Mahkamah Adat. Di Sabah, SBUB turut mengambil langkah yang sama. Sabah dibahagikan kepada beberapa residensi untuk memudahkan urusan. Di Sabah, SBUB turut mengambil langkah yang sama. Sabah dibahagikan kepada beberapa residensi untuk memudahkan urusan. SBUB mengekalkan institusi pribumi dengan mewujudkan jawatan ketua anak negeri dan orang tua untuk membantu pegawai daerah. Mahkamah magistrat dan mahkamah anak negeri ditubuhkan untuk mengadili kes-kes mengikut undang-undang barat dan adat tempatan. SBUB mengekalkan institusi peribumi dengan mewujudkan jawatan Ketua Anak Negeri dan Ketua Kampung orang tua. Ketua Anak Negeri yang juga digelar orang kaya kaya (OKK) membantu pegawai daerah, mahkamah magistrat dan mahkamah Anak Negeri itu bukan untuk mengadili kes-kes mengikut undang-undang barat dan adat tempatan. Pentadbiran di Sabah berasaskan peribumi dan pentadbir dikenali sebagai penolong pegawai daerah. Walaupun berada di bawah pemerintahan kuasa asing, semangat dan jati diri masyarakat Sarawak dan Sabah tidak pernah luntur. Mereka terus berusaha untuk memelihara warisan budaya dan memperjuangkan kemakmuran negeri mereka, membawa warisan itu sehingga ke hari ini.